Kuwi jenenge awak. Cantike kepriwe cantike? Cantike kepriwe cantike? Iki cantike, cantike ndi? Coba lihat tante lihat. Gila. Naik naik lagi naik. Naik naik. Ush. Bunyiin, bunyiin. Ush. Rambutnya, masya Allah. Malu, malu aku. Cantiknya mana cantiknya? Cantik, cheese. Mulut mana mulut? Mulut. Gigi mana gigi? Hidung mana hidung? Hidung pesek mana hidung pesek? Oh iya. Mata mana mata? Oh iya. Tangan mana tangan? Oh iya. Kaki mana kaki? Kaki. Samparan bunyi samparan. Samparannya mana? Oh iya, pinter. Perut gendut mana perut gendut? Oh. In cantik mana in cantik? Oh, gibil. Subscribe. Like. Comment. Share. Dadah.